Mana sopo? Tanda tangan. Ah, jelek. Thousand years later. Istirahat. Itu pak. Leg. Siap. Leg. Maju lagi. Jalan di itu pak. Pulang. Jalan di itu pak. Leg. Udah boleh semula apa-apa. Cuba yang bolehnya ini. Sama ini. Kalau ini tak boleh. Ini tak boleh juga. Tadak lah. Acting ngomong, kau tak melok. Tadi tu. Dua langkah. Tadi sedang lomba jadi.